Baik, kegemilangan negeri Melaka boleh digilap semula menerusi penggunaan nilai sejarah yang dimiliki dan diwarisi negeri itu. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata ini adalah kerana Melaka mempunyai sejarah peradaban lebih 600 tahun yang mencapai kemuncak pada abad ke-15 hingga ke-16 di samping mempunyai hubungan baik dengan negara besar dan paling utama iaitu China. Kalau kita pergi ke negeri China, selain daripada Kuala Lumpur, mereka akan sebut Melaka. Sebab itulah bila Ketua Menteri mencadangkan supaya diwujudkan hubungan sister antara Melaka dan Guangdong, Kabinet telah memberi kelulusan khas kepada permohonan Kerajaan Negeri Melaka. Saya difahamkan dalam masa yang terdekat ini, perjanjian MOU ini akan ditandatangani antara Melaka dan Guangdong. Najib berucap pada Majlis Solidariti Aidilfitri bersama Perdana Menteri di Dataran Satu Malaysia, Kelebang, Melaka pada malam Sabtu. Sehubungan itu beliau berkata kerajaan telah meluluskan projek untuk memanjangkan landasan di lapangan terbang antarabangsa Melaka di Batu Berendam bagi membolehkan lapangan terbang itu mengendalikan lebih banyak penerbangan antarabangsa, terutamanya dari China. Ini jelasnya kerana kerajaan mahu melihat lebih banyak kapal terbang terutama dari China dan Guangdong beroperasi di lapangan terbang tersebut. Dalam memajukan lagi negeri ini, beliau berkata kerajaan persekutuan akan mempertimbangkan dengan sebaiknya permohonan kerajaan Melaka untuk membina lebuh raya pesisir pantai bernilai RM1.1 bilion. Katanya Melaka kini diambang lonjakan transformasi yang besar dan berada dalam fasa kedua Melaka Maju.